Itu tadi di Kuching, Di Miri turut dianjurkan acara sama di mana 5 buah badan bukan kerajaan NGO turut serta dalam penganjuran kempen Derma Darah 722 I Love Sarawak. Ahli Dewan Undangan Negeri Pucut Adam Yisiu Sang berkata, mengikut perkembangan baru, 45% penderma darah di Miri adalah daripada golongan wanita dan peningkatan ini menunjukkan bahawa masyarakat Miri kini progresif dalam menderma darah. And I'm happy to note that for the blood donors in Miri, now as much as 45% of the blood donors are actually women. So this is something quite new, a recent development, but certainly is a very good and encouraging development. And it also signifies that our society is progressing in the right direction, that is full of compassion and also enthusiasm to come out to help those who are needy. In this case, where patients may need blood transfusion. Kempen Derma Darah 722 I Love Sarawak itu dianjurkan oleh 5 NGO iaitu Pemuda Persatuan Klan Chiang Sia Huang, Pemuda Persatuan Taipu, Kelab Seni Chan Yun, Persatuan Wartawan Utara Sarawak NSJA serta Kelab Sosial Miri FMRTM Miri.